Susulan dakwaan penyokong calon bebas menggunakan logo Parti Amanah Negara Amanah ketika kempen PRK Sandakan. Naib Presidennya Datuk Mahfuz Omar menegaskan pihaknya perlu menunggu laporan daripada Amanah Sabah dan akan menyiasat perkara tersebut sebelum membuat sebarang tindakan. Kita tunggu laporan daripada Amanah Sabah kepada Jabatan Setiausaha Agung Amanah di peringkat Ibu Pejabat. Kita tak dapat laporan, kita hanya tengok laporan media saja. Tengok laporan tu betul ke tak betul ahli amanah ke ataupun orang yang hanya menyamak untuk pakai baju apa nama yang ada lambang Parti Amanah. Terdahulu, ahli Parlimen Pokok Seni itu merasmikan program Bazar Peduli Rakyat at My Best Buy di Dataran Kedah, Alustar, Kedah. Pada 30 April lalu, Ketua Pemuda Amanah Sabah, Khairuddin Daud membuat laporan polis mendakwa antara 4 hingga 5 lelaki tidak dikenali menggunakan baju dengan logo Amanah berkempen untuk calon bebas PRK Sandakan, Hamzah Abdullah. Untuk rekod, Hamzah merupakan bekas pengasas Amanah Sabah.